Masa deh. Aman. Wargo atau mitte man? Panjang gila. Man. Apa? Takut ke? Tak. Kau selalu ni, Man. Hai, apa kau kau kau, Man? Iwan, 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 Iwan. Oh, selu lah. Sekarang kita start dekat 700 meter. Tengah-tengah hutan. Air tak ada. Oh my god, air datang balik dah. Oh my god. Air datang balik dah. Okay. Jadinya, kita pergi lah. Sekarang ni longest tube in the world. Buat hal air tak ada. Air baru datang ni. Oh. Pegang kuat-kuat, Man. Pegang, Man. Sampai dah, Man.